Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita teruskan dengan surah Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Yasin terdiri dari 83 ayat dan termasuk golongan surah-surah Makkiyah. Dua bahadis mengenai keutamaan surah Yasin patut dikutip sebagai tafsirnya. Yang satu diriwayat oleh Abu Ya'la dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah SAW bersabda, barang siapa membaca Yasin pada suatu malam, terampunlah dosanya pada esok harinya. Dan yang kedua diriwayat oleh Ibnu Habban dari Jundub bin Abdullah bahawa Rasulullah SAW bersabda, barang siapa membaca Yasin pada suatu malam kerana ingin redha Allah, diampunilah dosa-dosanya. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim, tanzilal azizir rahim, litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktsarihim fahum la yu'minun. Yasin, demi Al-Quran yang penuh hikmah, sesungguhnya engkau adalah salah seorang dari rasul-rasul yang berada di atas jalan yang lurus sebagai wahyu yang diturunkan oleh Yang Maha Perkasa lagi Maha Penyayang, agar engkau memberi peringatan kepada kaum yang mereka belum pernah diberi peringatan kerana itu mereka lalai. Sesungguhnya telah pasti berlaku perkataan, iaitu ketentuan Allah terhadap kebanyakan mereka kerana mereka tidak beriman. Tafsirnya, diriwayat bahawa Ibnu Abbas, Ikrimah, Adhaq, Al-Hasan dan Sufyan bin Uyainah semuanya sependapat bahawa kata Yasin ini berarti ya insan, yakni wahai manusia. Allah berfirman, demi Al-Quran yang penuh hikmah dan tidak dicampuri kebatilan dan dari depannya atau dari belakangnya, bahawasanya engkau benar-benar adalah seorang di antara rasul-rasul yang berada di atas jalan yang lurus, agama yang kokoh dan syariat yang lempang yang diturunkan oleh Tuhan Yang Maha Perkasa lagi Maha Penyayang bagi hamba-hambanya yang mukmin, agar dengan kitab dan agama itu engkau memberi peringatan kepada bangsa Arab dan kaum lain yang belum pernah bapa-bapa mereka didatangi seorang rasul yang memberi peringatan sehingga lalai dan tersesat dalam hidupnya. Dan sesungguhnya telah pasti berlaku ketentuan Allah terhadap kebanyakan mereka kerana mereka tidak beriman. Ayat 6 tadi ialah supaya engkau memberi peringatan dan amaran kepada kaum yang datuk neneknya telah lama tidak diberikan peringatan dan amaran, sebab itulah mereka lalai. So kita terus ayat 8. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ilal azqani fahum muqmahun. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ إِنَّمَا تُنذِرُ مَنِ اتَّبَعَ الذِّكْرَ وَخَشِيَ الرَّحْمَنَ بِالْغَيْبِ وَبَشِّرْهُ بِمَغْفِرَةٍ وَأَجْرٍ كَرِيمٍ إِنَّا نَحْنُ نُحْيِي الْمَوْتَى وَنَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا وَآثَارَهُمْ وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ. Sesungguhnya kami telah memasang belenggu di leher mereka, lalu tangan mereka diangkat ke dagu, maka kerana itu mereka tergadah. Mereka terdongak
Dan kami jadikan sifat tamak dan gila mereka kepada harta benda dan pangkat itu sebagai sekatan yang menghalang mereka daripada memandang kepada keburukan dan kesingkatan masa dunia yang ada di hadapan mereka. Dan sekatan yang menghalang mereka daripada memikirkan azab yang ada di belakang mereka pada hari kiamat. Lalu kami tutup pandangan mereka, maka dengan itu mereka tidak mendapat melihat jalan yang benar. Dan dengan sebab itu sama sahaja kepada mereka, engkau beri amaran atau engkau tidak beri amaran kepadanya, mereka tidak akan beriman. Sesungguhnya peringatan dan amaran yang berkesan dan mendatang faedah hanyalah yang engkau berikan kepada orang yang sedia menurut ajaran Al-Quran serta ia takut melanggar perintah Allah Ar-Rahman semasa ia tidak dilihat oleh orang dan semasa ia tidak melihat azab Tuhan. Oleh itu berilah kepadanya berita yang menggembirakan dengan keampunan dan pahala yang mulia. Sesungguhnya kami menghidupkan orang-orang yang mati dan kami tuliskan segala yang mereka telah kerjakan serta segala kesan perkataan dan perbuatan yang mereka tinggalkan. Dan ingatlah tiap-tiap sesuatu kami catatkan satu persatu dalam kitab ibu suratan yang jelas nyata. Lauh Mahfuz. Tafsirnya Allah Subhanahu berfirman bahawa orang yang sesat yang telah berlaku terhadap mereka ketentuan Allah tidak akan beriman dan sesekali tidak berguna peringatan yang kau berikan kepada mereka, hai Muhammad. Sama saja engkau beri mereka peringatan atau tidak, mereka tidak akan beriman. Allah telah memasang belenggu di leher mereka, lalu tangan mereka diangkat ke dagu hingga sehingga mereka terdongak dan telah diadakan di belakang dan di depan mereka dinding dan mata mereka ditutup hingga mereka tidak dapat melihat cahaya kebenaran dan sinar wahyu serta petunjuk yang engkau bawa, hai Muhammad. Sesungguhnya yang akan ambil manfaat dari peringatanmu, wahai Muhammad, ialah orang-orang mukmin yang mahu mengikut petunjuk dan tuntunan yang engkau bawa melalui Al-Quran serta mereka yang takut kepada Allah secara ghaib, tidak melihatnya. Maka kepada mereka ialah hendaknya engkau memberi berita gembira bahawa mereka akan diampuni dosa-dosanya dan akan diberi pahala yang mulia di hari kiamat. Dan selanjutnya Allah berfirman, sesungguhnya kami menghidupkan kembali orang-orang yang sudah mati kelak di hari kiamat dan mencatat apa yang mereka kerjakan dan bekas-bekas yang mereka tinggalkan sesudah mereka mati. Bekas-bekas yang baik maupun bekas-bekas yang buruk dan segala sesuatu kami kumpulkan di dalam Lauhul Mahfuz, kitab induk yang nyata. Dalam hubungan dengan ayat ini bersabda Rasulullah SAW, yang maksudnya barang siapa di dalam Islam mengadakan sesuatu sunnah, pelajaran, aturan atau kebiasaan yang baik, maka ia akan memperoleh pahalanya. Dan pahala seorang mengerjakan sesudah dia tanpa sedikit pun mengurangi pahala-pahala mereka. Dan barang siapa dalam Islam mengadakan sunnah, pelajaran, aturan, kebiasaan yang buruk, maka ia akan menanggung dosanya dan dosa orang-orang mengerjakannya sesudah dia tanpa mengurangi sedikit pun dosa-dosa mereka. Dan jika seorang anak Adam mati, maka terputuslah amalnya kecuali dari 3. Dari ilmu yang manfaatnya, dari anak yang soleh yang mendoakan baginya, atau dari sedekah jariah yang ia nafkahkan. Ada sementara ahli tafsir yang berpendapat bahawa yang dimasukkan dengan kata-kata bekas-bekas yang ditinggalkan dalam ayat di atas ialah bekas tapak kaki seseorang dalam perjalanannya ke tempat beribadah atau tempat bermaksiat. Sebagai dalil, mereka kemukakan sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu yang menceritakan bahawa sahabat-sahabat Rasulullah SAW dari suku Bani Salamah yang bertempat tinggal jauh dari masjid ingin berpindah ke sekitarnya guna mendekati masjid.
Maka tak kala Rasulullah mendengar berita itu, bertanyalah beliau kepada mereka, aku mendengar bahawa kamu ialah ingin pindah mendekati masjid. Mereka menjawab, benar ya Rasulullah, kami ingin berbuat demikian. Lalu bersabdalah beliau, rumah-rumahmu mencatat bekas-bekasmu. Dan diriwayat oleh At-Tabrani dari Ibnu Abbas bahawa beliau bercerita tentang sahabat-sahabat Ansar yang bertempat tinggal jauh dari masjid. Pada satu ketika mereka menyatakan keinginan mereka untuk berpindah tempat mendekati masjid, maka pindahlah mereka dan tetaplah mereka tinggal di kampung halaman mereka walaupun letaknya agak jauh dari masjid. Kemudian ayat sambung lagi, ayat 13. Wadrib lahum masalan ashabal qaryah ija ahal mursalun إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فأنزلنا بثالث وقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. Bermaksud, dan buatlah bagi mereka suatu perumpamaan, iaitu penduduk suatu negeri tak kala utusan-utusan datang kepada mereka, iaitu ketika kami mengutus kepada mereka dari dua orang urusan, lalu mereka mendustakan keduanya. Kemudian kami kuatkan dengan utusan yang ketiga, maka ketika utusan itu berkata, sesungguhnya kami adalah orang-orang yang diutuskan kepadamu. Maka berkata, kamu tidak lain hanyalah manusia seperti kami, dan Allah yang Maha Pemurah tidak menurunkan sesuatu pun. Kamu tidak lain hanyalah pendusta belaka. Mereka berkata, Tuhan kami mengetahui bahawa sesungguhnya kami adalah orang-orang yang diutus kepada kamu. Dan kewajipan kami tidak lain hanyalah menyampaikan perintah Allah dengan jelas. Tafsirnya, Allah SWT berfirman, buatlah perumpamaan bagi kaummu, hai Muhammad, iaitu penduduk sebuah negeri yang menurut beberapa ahli tafsir adalah At-Taqiyah. Tak kala datang kepada mereka utusan-utusan yang pada mulanya terdiri atas dua orang, kemudian setelah yang keduanya itu didustakan dan tidak dipercayai oleh penduduk negeri termaksud, dikirim lagi utusan yang ketiga yang berkata tiga-tiganya kepada mereka, sesungguhnya kami ini adalah orang-orang yang utus kepadamu oleh Tuhanmu yang telah menciptakan kamu, menyuruhmu hanya beribadah dan bersembah kepadanya sendiri dan tidak menyekutukannya dengan sesuatu. Berkata para penduduk negeri itu kepada para utusan, kamu tidak lain hanyalah manusia-manusia biasa seperti kami. Tidak mungkin bahawa wahyu Tuhan hanyalah jatuh kepadamu sebagai hamba manusia biasa. Dia akan mengutuskan malaikat-malaikat kepada kami dan bukan manusia sesama kami. Tuhan tidak menurunkan sesuatu kepada kamu, kamu hanyalah pendusta belaka. Berkata para utusan itu menjawab, Tuhan kami mengetahui bahawa kami adalah benar-benar utusannya, dan kalau kami berdusta dalam melakukan tugas-tugas ini, nescaya kami akan mendapat murkanya dan akan ditimpa azab dan pembalasan atas diri kami, dan kewajipan kami tidak lain hanyalah penyampai amanat Tuhan itu secara jelas, terang dan penuh tanggungjawab kepada kamu. Kemudian Allah lah yang berkuasa menentukan hukumnya, kerana dialah yang memberi hidayah kepada siapa yang kehendaki dan mencabutnya dari siapa yang dikehendaki di antara hamba-hambanya. Bermaksud kaum tu expect atau menyangka bahawa patutnya yang diutus adalah golongan malaikat, bukan golongan manusia biasa sama macam mereka untuk memberi seruan. Kita sambung. Allah berfirman dalam ayatnya,
Dan tiada yang menghalangi orang-orang untuk beriman ketika petunjuk datang kepada mereka, melainkan pertanyaan yang selalu mereka ucapkan, apakah Allah mengutus seorang manusia sebagai rasulnya. Sampai Allah sebut dalam ayat lain, ya. Bila ada je petunjuk datang, mereka tanya, adakah Allah utus hanya seorang manusia? Mungkin mereka expect jenis-jenis malaikat yang akan turun. Sambung lagi ayat 18. Qalu inna tatayyarna bikum la illam tantahu lanarjumannakum wa lamassannakum minna adzabun alim. Qalu ta'irukum ma'akum a in zukkirtum bal antum qaumun musyrikun. Mereka berkata, sesungguhnya kami bernasib malang kerana kamu, dan sesungguhnya jika kamu tidak berhenti menyuruh kami, nescaya kami akan menerjam kamu, dan kami pasti akan mendapat seksa yang pedih dari kamu. Yang tentulah kami akan merejam kamu, dan sudah tentu kamu akan merasai dari pihak kami azab seksa yang tidak terperi sakitnya. Utusan-utusan menjawab, kemalangan kamu itu adalah kerana kamu sendiri. Apakah jika kamu diberi peringatan, kamu bernasib malang? Sebenarnya kamu adalah kaum yang melampaui batas. Saya baca satu terjemahan lain yang lebih baik. Rasul-rasul itu menjawab, naas dan malang kamu itu adalah disebabkan kekufuran yang ada pada kamu. Patutkah kerana kamu diberi peringatan dan nasihat pengajaran, maka kamu mengancam kami dengan apa yang kamu katakan itu? Kamu bukanlah orang-orang yang mahu insaf, bahkan kamu adalah kaum pelampau. Tafsirnya, Allah berfirman bahawa penduduk negeri itu berkata kepada para utusan yang datang hendak menuntun mereka ke jalan yang baik dan lurus, sesungguhnya nasib kami menjadi malang kerana keratakan kamu. Kami tidak melihat tanda-tanda kebaikan dan keuntungan pada wajahmu. Nescaya kami akan merejam kamu, tidak menghentikan aksimu dan dakwahmu kepada kami. Nescaya kami akan merejammu dengan batu dan akan merasa seksa dan azab yang pedih dan menyakitkan dari kami. Para utusan itu menjawab, sesungguhnya kemalangan nasibmu itu adalah kerana perbuatanmu sendiri. Masakah kerana kamu diberi peringatan dan diberi petunjuk kepada jalan yang baik, nasibmu menjadi malang? Sesungguhnya kamu adalah kaum yang keterlaluan, bongkak, sombong dan kepala batu dan melampaui batas. Ayat 20. Waja'a min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun fama liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un attakhidhu min dunihi alihah in yuridnur rahman nubidurrilla tu'ni anni syafa'atum syai'un wa la yunkidhun inni idzal lafi dhalalim mubin inni amantu bi rabbikum fasma'un. Tafsirnya, dan semasa rasul-rasul itu diancam, datanglah seorang lelaki dari hujung bandar itu dengan berlari, lalu memberi nasihat dengannya, wahai kaumku, turutlah rasul-rasul itu. Turutlah orang-orang yang tidak meminta kepada kamu sesuatu balasan, sedang mereka adalah orang-orang yang mendapat hidayah petunjuk. Dan apabila ditanya, sudahkah engkau menerima agama mereka? Maka jawabnya, maka mengapa aku tidak menyembah Tuhan yang menciptakan aku dan yang kepadanya lah
aku dan kamu semua akan dikembalikan. Patutkah aku menyembah beberapa Tuhan yang lain dari Allah? Sudah tentu tidak patut, kerana jika Allah yang Maha Pemurah hendak menimpakan aku dengan sesuatu bahaya, mereka tidak dapat memberikan sebarang syafaat kepadaku dan mereka juga tidak dapat menyelamatkanku. Dan sesungguhnya aku, kalau melakukan syirik, tentulah aku pada ketika itu berada dalam kesesatan yang nyata. Sesungguhnya aku telah beriman kepada Tuhan kamu, maka dengarlah nasihatku. Tafsirnya, maka datanglah dari ujung kota seorang laki-laki yang mukmin bergegas hendak menolong utusan-utusan itu dari gangguan kaumnya. Berkata ia kepada kaumnya, "Wahai kaumku, ikutilah rasul-rasul yang datang mengajar kamu ini dan yang tidak meminta upah sedikit pun sebagai imbalan bagi usahanya, menentukan kamu ke jalan yang lurus, mengajar tauhid kepada kamu agar bersembah hanya kepada Allah yang Maha Esa, dan meninggalkan permintaan-permintaan yang batil, persembahan-persembahan yang batil. Dan mengapa aku tidak menyembah Tuhan yang tidak menciptakan aku, tidak sesuatu yang menghalangiku untuk mengikhlaskan ibadahku kepadanya. Dialah yang Maha Esa, maka kuasa dan Maha Kuasa, dan kepadanya kelak aku dan kamu sekalian akan kembali untuk menerima pembalasan atas amal-amal kita sekalian, baiknya maupun buruknya. Apakah patut aku menyembah Tuhan-Tuhan selain Dia, Tuhan-Tuhan yang tidak dapat menolongku bila Allah menghendaki mudarat bagi diriku? Sungguh sesatlah aku jika aku menyembah Tuhan-Tuhan selain Allah. Lalu berkatalah lelaki itu kepada para rasul, sesungguhnya aku beriman kepada Tuhanku. Dan dengarkanlah pengakuanku ini dan saksikanlah. Menurut cerita Ibnu Abbas radhiyallahu anhu yang diriwayatkan oleh Ibnu Ishaq, bahawa orang mukmin pendatang itu segera dikeroyok oleh penduduk negeri setelah ia selesai mengucapkan pengakuan imannya, direjam dengan batu. Seraya ia berdoa, "Ya Tuhanku, berilah hidayah dan petunjukmu kepada kaumku, kerana mereka belum sedar dan belum mengetahui," sampai ia menghembuskan napasnya yang terakhir. So, kita stop dekat ayat ini dulu untuk bahagian ini.